Salam Serakup ngau salam Sarawak ku sayang. Kita dia tu benda-benda lansak beritiban mengulangi Kusti Udawi Seritori 6 kena ke 5.9.2020. Kita yang lansak dulu batang berita. GPS tetap berdiri Kediri Empu. Sarawak dekat formula agi hasil penatai dibantai. Projek ngagak-ngagak benih sayur keterubah di Sarawak. Chairman GPS Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg lemai tadi nerang ke penetap patinya ngagai Perikatan Nasional. Koya GPS nula dekatnya di sepihak RPN lebuh dibaik Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin. Tan Sri nanya, are you going to be a member of PN? Perikatan Nasional? I said no. We are on our own. And Perikatan Nasional Government is PN plus DPS. Maka lantiklah menteri-menteri kita yang ada di kerajaan pusat deh. Lebuh ngagak pemutus DAP Sarawak nguji ngumbuk GPS ngamik nyukung PH ngau ngelengkap penyarut lama. Kaya opposition situ, nganu kita, why join them? Why join PAS? Why join Bersatu? Saya mada kita hanya menubuhkan kerajaan pusat demi rakyat Malaysia. Ya sebabnya, waktu ya tek, apa yang berlaku? DAP ngeluar statement minta GPS sokong aja. What is pass is pass. Ingat kita cong ngata what is pass is pass. We can be friendly, kita kerjasama. Kata DAP Sarawak kena nyamakan kita menyokong Pakatan Harapan. What is pass is pass. Yang maksud kejakutnya lebuh berjakut bak konvensyen PBB Zon Utara di Miri Maya hari 6. Lebuh ngatai kejakut ya Kepala Menteri dekat Raban PBB terus berserakup menegap ke perkara ti dikemerat ke parti begulai ngau kaban komponen GPS bagi nentu ke pemenang Maya pengawak berpilih negeri ti ke ratai. Perintah GPS dekat majak ngansak perintah besar mantai ke formula tidak dikenak lebuah nyendia ke agi hasil pelak natai ninting tahun ngagai negeri itu. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg madah nyak hak Sarawak lebuah dekat nemu sentang perkaranya kelebih agi-agi hasil penatainya ilak dekat dikenak mantuk rakyat ngau ngemansang negeri Sarawak. Peruntukan 112 dalam Perlembagaan Malaysia menyebut bahawa kerajaan pusat mesti memberi bantuan kepada kerajaan Sarawak. Dalam tahun yang lepas, PS memberi kita 36 juta. Saya madah ngenya, seni datang 36 juta. Saya nerima dengan bersyarat. Sarawak minta formula agihan pendapatan negara. Kalau negara pendapatannya tinggi, maka dia mesti ada pemula untuk memberi kita bantuan kepada Sarawak di bawah 112. Ketegaknya koya Sarawak dekat majak keran ngemerat ke haknya. Yang masuk ke jakutnya berserimbai dengan konvensyen khas PBB di Miri Maya hari 6. Artikel ini ataupun pasal ini dalam perlembagaan ialah melandaskan satu pendapatan kerajaan persekutuan pertama. Yang kedua ialah keperluan kerajaan negeri. Jadi keperluan kerajaan negeri sekarang mengikut kajian yang ada pada kerajaan negeri ialah 119% lebih tinggi daripada yang tahun 69. Mana jadi bagaimana pula kita dapat hanya 32 million. Jadi kalau ini boleh dilaksanakan dengan cukup saya yakin kita bukan saja mendapat 30 million, 80 million, jauh lebih tinggi daripada itu.
dalam saya punya penilaian, saya tak nak sebutlah figure tu, terlalu tinggi. Sebab kalau kita lihat daripada tahun 63, 65, 66 sehingga 69, kenaikan dia daripada 8 juta hingga ke 16. Pada 69, mana kajian dia double sekali. Jadi kalau double tu sentiasa berterusan daripada 69 hingga sekarang, bayangkan berapa jumlah. Lebih jauh. Jauh lebih tinggi daripada apa yang ini, macam orang kata macam debu saja yang diberi oleh Pakatan Harapan tu. Sarawak menegap ke sukut dagang temuai dengan program Malaysia Rumah Keduaku SMM2H dikenak narit lebih mayu penama ngau pemeranak pukul menua luar ke negeri itu. Tajuk programnya ditangguh nyentuk 31 Disember 2020 direnggat perintah besar ketegal pandemik COVID-19. Sarawak agi muka SMM2H ngagai ekspatriat tiudah bisik dalam Malaysia ngau nginsil ubah penetap serta atur. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asa Datuk Abdul Karim Ramanam Sahmadah pengawak ngemanah ke perkaranya ianya kena nyaga serta ngemerat ke pengelikun rakyat Sarawak. Antaraya nendur ke tata umur ngau tating serta ngena izin. For the age eligibility of Sarawak Malaysia My Second Home Program, a new category of 40 to 50 years old is eligible to apply with investment in real properties specifically for residential purposes with total amount of at least ringgit Malaysia 600,000. The other requirement is the submission of letter of good conduct from the relevant government authorities in the applicant's home countries for all new applicants, all new application, which is to safeguard the interests of Sarawak and to be in line with the federal government's policy. Goya nambah dikena nambah kagi hasil penata ekonomi Sarawak. Penyampau deposit tetap udah ditambah lebuh berarti kerega, ukai jadi isu bagi peminta program tu. Continuing on, to benefit the Sarawak economy, the fixed deposit amount, which before this was also there, has been increased from 100,000 or ringgit Malaysia 100,000 to ringgit Malaysia 150,000 for individuals, and from ringgit Malaysia 150,000 to ringgit Malaysia 300,000 for couples. The minimum amount of the residential house purchase has also been increased from ringgit Malaysia 350,000 to ringgit Malaysia 600,000 for Kuching division, and for the other division in Sarawak it has been increased from ringgit Malaysia 300,000 to ringgit Malaysia 500,000. Karim ngarap ke pengawal tu boleh mantuk nyuman prestasi sukuk dagang temuai ti balat kena empas dalam tahun tu. Yang mansur kejakutnya lebuh awam pengarang berita ngenegap ke Sarawak dalam program Malaysia Rumah Keduaku SMM2H di Begunan Baitul Makmul, Kuching, Maya Hari Lima. Anang girau nganjuang anak ke sekolah. Tok ngambil ke sidak nak tinggal lari sebarang pelajar di tau ngujung ke sidak napik pengerugi dudiari. Menteri Muda di Opis Kepala Menteri Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Datuk John Siki Tayai Madah apa indai na ibuh nangi nganjuang anak sidak sekolah laban garis lalau tau ke standard atur pengawal SOP udah ditetap ke bagi pengelikun nembiak sekolah. Terangnya SOP-nya ditetap lalau ke atur dari Opis Menteri Pengerai KKM Ngau Opis Menteri Pelajar. Laban nak kejarang ya, badan aku ngagai kita ke bumai itu. Jadi, kita banyak banyak pelajar bala anak kita ke sekolah. Nyalai kita mesti nganjung anak kita, anak irau. Kebuah aku anu masuk madah ngobala kita, anak irau kenyaga kesihatan anak kita, pengerai anak kita. Laman sidak cikgu, menyekut cikgu Tony, kena menyekut tadi kengari ke semua. Ya, sekolah kita empat buah itu. Mereka dijaga sebaik-baiknya oleh pihak sekolah. Sekolah yang segi nak kau boleh nyaga pengerai.
jaga macam-macam bala anak kita kerana kita ngaji sekolah. Nang lama tu pen. Yang megang menarik insentif penyampau RM300 bagi setiap ikut nombiak sekolah tinyulut nampung pelajar ke sekolah Budiang ngau MRSM seraya pihak sekolah nerima insentif penyampau RM5,000 bagi 7 pengawal pelajar setengah ajar di sekolah bak sekedar sekolah Dendur Kunci Negeri Dun Kakus. Berbangunnya John Siki megang harap kopis Menteri Pelajar ngau Perintah Sarawak mutar ke penangguh sekolah tik suweh napik penusa bangenyit bakal BSK Kuala Muput ngau SK Kuala Penyarai yang nyat tiuliah mainah ke kedua-dua sekolahnya ngagendur ke lebih tinggi. Ia mansur ke jakonya lebuah pengerami menjadi ke program penataran muka baru sekolah pasca COVID-19 Kod Ketuai Peranak ngau Apindai PIBG Zon Anap Maya Hari Lima. Pengawal numbuh ke pelin timbal penyerakup menua PTPN diandal mantuk pengawal perintah nambah kaget pemerhati ngagai prinsip rukun negara berdalam penghidup nintiang hari rakyat pupu bangsa. Pihak mega pelin dekat berjalai ke PTPN ukai seminat nyadika yang majak relevan tang numbuh ke kerjasama ti lebih meribeka positif antara rakyat ketebal lagi di bumi Kenyalang. Menteri Muda Pengawal Melin Negeri Pengatur Tanah Ngorang Pak Menua, Datuk Lin Talif Saleh, madah timbal tau ke komen dengah online tau ke bertemu mua. Tidak atur upis Menteri Penyerakup Menua cukup berguna bagi nambah ke pemerhati rakyat tentang konsep penyerakup dengah cara baru bersenutu engkau penerbaik era digital. Ini merupakan satu pendekatan baru Kementerian Perpaduan Negara di mana sesi ini melibatkan semua peringkat masyarakat dari jabatan-jabatan dan agensi kerajaan, NGOs, ketua masyarakat dan ketua kaum untuk memberi input untuk mereka pelan bagi memantapkan lagi perpaduan di antara kaum bukan saja di Sarawak tapi di Malaysia keseluruhannya. Apa yang kita lihat ialah satu pendekatan untuk renew our commitment towards national unity. Kita tidak dapat menganggap perkara ini perkara remeh atau perkara basic kerana kita sudah merdeka. Kut Len Talif, penterakup sebengkah hari price ti cukup bergal lalu mesti ditan serta ditanggam belama hari genap ikut rakyat. Isu penyerakup di pelabak kebiasa bagi sekedar orang. Tangkut kapal kunci negeri aduan Kuala Rajangnya ia sebengkah pemar pemandu besai negara Malaysia lebih dekat nyapai status menua maju serta mansang jomahila. Bagi kita untuk mengingatkan diri kita the commitment yang telah kita berikan dan juga akan kita sambungkan untuk tahun-tahun yang akan datang terutama sekali untuk anak-anak muda kita. Kerana kita telah mengalami satu jangka masa yang begitu lama dalam keadaan harmoni dan sebagainya hampir lebih 40 tahun we were living in peace and harmony, so we hope that it will continue forever, but to do that we have to commit ourselves to work together and build on the strength kekuatan kita. Yang masuk kejakutnya lebuah di keranda obat sesi timbal rakyat tentang draft pelin timbal penyerakup menua 2021-2025 di Dewan Penyerakup Kampung Seberang Sarike Maya Hari Lima. Pengerembai COVID-19. Serai itu mega nadai kes dirikut ke lalu ngujung ke 6,000 berunggu nadai kes positif COVID-19 dirikut ke di negeri itu. Tumandang ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Sarawak mengkang 699 kes. Surat berita JP Pines marah sehari itu kluster COVID-19 di benua aktif ianya kluster alam di Bintulu meruan 8 itik kes. Nangkan kenyak, sehari itu nadi kes baru di Udah Suman ngau pansur dari hospital lalu mandang ke penyampau semua kes positif COVID-19 di Udah Suman lalu dikemenda ke pansur dari hospital sehari itu meruan urung 688 iku. Urung 12 iku benung diperubat bak ward isolation hospital, ianya 7 kes benung diperubat di hospital Bintulu, 4 iku agi benung diperubat bak hospital besar Sarawak lalu siku agi di hospital Miri. Rambau tahun 2030, Perintah Negeri Sarawak hendak berjalan ke import agi tang dekat berjalan ke ekspor Asia Ri Pengawak Bertanam Bertupik.
sembekat pemerhati-hati di Sain Ensanus antara Opis Bertanam Bertupi Sarawak tinggari ke Perintah Negeri Green World Genetic Sdn Berhad ngau Saramani Sdn Berhad dikena berjalai ke projek keterubah tidak atur di Sarawak hanya projek ngagak leka benih. Projek itu dikena ngemeran ke pengawak ngagak leka benih sayur bakal jagung, padi serta leka sayur bukai. Leka benih itu ialah ulia disedia untuk orang ti bertanam sayur, padi ngau jagung di selampu negeri Sarawak. Nangkan kenyap perkara itu mega ulia mai teknologi baru untuk orang ti berkebun. Laban kita di Sarawak berguna ke leka sayur kelebih lagi enti bertanam secara komersil seraya tengajar rakyat di benua pesisir tentang cara ngagak leka sayur. Kelimparnya perkara itu mega ulia ngemuntang orang ti berkebun laban leka sayur ulia dibeli ngau rega kemurah tang ngembuan kualiti kemana. Nambah kenyak company TBC Kawul dalam projek itu ndang urang TBC penelebak dalam mansiak serta ngaji saintis ari menua luar. Nakak terduduk lansak bertiban bergulang aku Setiudawi terus ke pengerinduk kita bergulang kami bak TVS. Nyajak terima kasih semua.